Kewujudan wakaf Felda yang dilancarkan pada Jumaat dijangka dapat mengurus aset bernilai RM500 juta ringgit menjelang 2030 sekaligus membantu golongan memerlukan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata objektif penubuhan wakaf Felda bagi menyokong pembentukan model perniagaan baharu, menyemai benih keberkatan, menyuburkan kebajikan dan sumbangan kepada komuniti serta mengukuhkan kelestarian Felda. Katanya platform itu akan memangkin ekonomi luar bandar melalui kewujudan peluang pekerjaan dan perniagaan yang biasanya tidak ditembusi oleh syarikat korporat lain dengan objektif lebih terarah kepada memaksimumkan keuntungan. Beliau berkata demikian ketika majlis pelancaran wakaf Felda di Menara Felda pada Jumaat. Turut hadir pengerusi Felda Datuk Seri Idris Yusoh dan pengerusi MAWIB Datuk Dr. Muhammad Daud Bakar. Wakaf Felda akan melaporkan semula sebahagian keuntungan pelaporan awal yang disumbangkan oleh Felda sendiri dan agensi-agensi seperti FGB Holding Berhad, Koperasi Permodalan Felda dan MSN Holding Berhad dan beberapa agensi berkaitan Felda yang lain. Ia bagi membolehkan wakaf Felda ini dapat bergerak dengan lebih mampan sekaligus mampu memberikan manfaat kepada lebih ramai warga keluarga Malaysia yang memerlukan. Sebanyak 30% keuntungan yang diperoleh wakaf Felda ini akan diperuntukkan kepada kebajikan. 5% akan disalurkan kepada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, manakala selebihnya akan dilaporkan.